KPM Hai Assalamualaikum Selamat petang Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan Dalam sukses SPM 2021 Ya yeah. Afiq harap anda semua Sehat Sejahtera dan stay safe, stay at home. Okey, sebab sekarang ni ialah masalah COVID ni masih lagi belum selesai. Jadi sama-sama kita patuhi SOP. Okey, kalau nak keluar, nak beli barang, gunakan pelitup muka, gunakan hand sanitizer, kemudian jaga jarak bersama dengan individu yang lain. Dan apa yang paling penting, kalau nak pergi kedai, pergi ke mana-mana, jangan lupa untuk scan My Sejahtera. Baiklah, jadi hari ini kita akan mulakan sesi pembelajaran kita bersama dengan guru jemputan dengan subjek sains rumah tangga iaitu jahitan dan pakaian bahagian dua. Ha, mungkin sebelum ni cikgu ni dah datang untuk bahagian satu. Tapi kali ni kita sambung pula untuk bahagian kedua. Siapakah guru hari ini? Afiq pun tertanya-tanya juga. Tanpa membuang masa, jom kita sama-sama saksikan profil guru hari ini. Ya itulah dia guru kita pada hari ini dan mungkin anda semua dah tahu dah cikgu ni daripada mana dah berapa tahun dah beliau mengajar Mari kita bersama mengenali guru ini dengan lebih dekat. Sekarang ini Cikgu Eliza dah ada dah dengan Afiq. Assalamualaikum, Cikgu. Assalamualaikum, Afiq. Ya, Cikgu. Apa khabar? Sehat? Alhamdulillah. Okey. Jadi, Cikgu, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini, saya nak sama-sama bawa Cikgu ke meja sebelah sana untuk patuhi SOP gunakan okay. hand sanitizer. Okay, Mari, boleh. Cikgu. Ikut saya. Okey. Silakan, Cikgu. Okey. Baik. Dan saya pun gunakan juga. Okey, jadi inilah dia cikgu yang akan bersama dengan kita untuk sesi pelajaran pada hari ini. Saya hmm. nak tanya dengan cikgu. Cikgu, um, sebelum kita mulakan, cikgu ada tak apa-apa pesanan kepada pelajar uh, ataupun murid-murid di luar sana? Mungkin perlu take note ke ataupun kena ingat ke di bahagian hmm. satu untuk sambungan di bahagian dua pada hari uh. ini? Okey, baiklah. Uh. Untuk hari ini mm -hmm. dia adalah kesinambungan daripada uh, apa ni pelajaran kita yang lepas. Mm -hmm. Jadi yang uh, lepas kita tengok tentang cara nak pemilihan pakaian. Mm -hmm. yeah. Okey untuk mengikut bentuk badan dan sebagainya. Mm -hmm. Kali ini pula kita nak belajar cara nak menjahit pakaian. Oh, ha. cara nak menjahit pula pakaian. Saya tak reti oh. sangat menjahit ni. Mak saya reti. Dia memang pakar pak ni. Baiklah jadi itu perkata cikgu. Pandangan cikgu sebenarnya susah tak subjek ni? Okay kalau saya lah hmm. yang dah 24 tahun mengajar ni yeah. saya rasa subjek ni sangat senang, menarik dan hmm. menyeronokkan. Oh, ha. okey baik. Dan mesti perempuan sajalah ataupun sebenarnya? Oh, tak. Kisah? Tak, subjek ni sebenarnya lelaki boleh, perempuan boleh sebab dia hmm. overall dia subjek ni ada subjek tentang makanan, pakaian, pengurusan dan sebagainya. Jadi semua orang patutnya perlu tahu subjek ini. Okey, walaupun nama dia sains rumah tangga kebanyakan mungkin akan ada murid-murid lelaki yang macam ish takut kan. ha, jadi tak perlu takut sebab Afif pun belajar juga hari ini. Baiklah, jadi jom sama-sama kita saksikan pandangan pelajar pula cikgu. Ha, Ada juga pandangan pelajar mengenai subjek sains rumah tangga. Jom kita sama-sama saksikan. Didik TV KPM. Saya sangat meminati subjek sains rumah tangga kerana perkara yang dipelajari adalah berkenaan rutin harian yang biasa dilakukan dan mudah untuk saya fahami. Selain itu, subjek sains rumah tangga memudahkan saya skor dalam SPM kerana, ter kerana terdapat dua kerja khusus iaitu menjahit dan memasak yang dapat membantu saya mendapat markah tambahan dalam exam. Seterusnya, banyak topik yang saya pelajari membantu saya menjalani rutin harian saya dengan lebih berdisiplin mengenai subjek SRT ini, pada mulanya saya tidak mengetahui apa yang akan dipelajari. Tetapi selepas mengetahui dan mempelajarinya, saya mendapati bahawa subjek ini boleh membantu saya untuk memperolehi keputusan yang baik dalam peperiksaan SPM. Tambahan pula, subjek ini mempunyai kerja khusus yang perlu dilakukan iaitu memasakkan dan menjahit. Selain itu, terdapat juga topik-topik yang dapat saya aplikasikannya dan praktikan dalam kehidupan seharian serta saya banyak mendapat ilmu pengetahuan melalui subjek SRT ini. Saya suka subjek SRT kerana saya dapat meningkatkan ilmu pengetahuan saya dalam bidang memasak dan menjahit. Selain itu, subjek SRT merupakan subjek yang sangat berfaedah kepada generasi muda terhadap aktiviti rumah tangga harian. Terima kasih. Didik TV KPM. Ya, itulah dia pandangan pelajar mengenai subjek kita pada hari ini. Okey, jadi Afiq harap murid-murid di rumah dapat bersiap sedia sebab kita akan mulakan sesi pelajaran kita pada hari ini. Tapi sebelum tu kita nak berehat terlebih dahulu dan kita akan sambung lagi selepas ini. Jadi jangan ke mana-mana, terus setia bersama dengan kami dalam Sukses SPM 2021. Dide TV KPM Dide TV KPM Ya kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP macam biasa, gunakan pelitup muka dan apa yang paling penting, hand sanitizer, jaga jarak bersama dengan individu yang lain. Okey, jadi hari ini kita bukan saja belajar persendirian bersama dengan Cikgu Eliza. Kita akan ditemani bersama dengan pelajar dari SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Mari kita berkenalan bersama dengan mereka. Ya, ini dia. Assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Okay, jangan lupa buka mic. Hai semua. Hai. Hai. Alamak. Ya. Yeah. Okey, jadi inilah dia. Keenam pelajar. Afri nak minta seorang demi seorang untuk perkenalkan diri. Boleh? Kita mulakan dengan Syahdatul Aisyah. Silakan Syahdatul. Syahdatul dah buka mic ke? dah dah buka. Oh, kami tak dapat dengar suara Syah Dato'. Okey, cuba dekatkan mic. Okey. Tak apa, kita teruskan dengan Nazira. Silakan Nazira. Hai nama, mm -hmm. okay, seterusnya. Seterusnya. Hai, nama saya Siti Nadriyah binti Labu. Mhm. Okey, seterusnya. Seterusnya, Kainah Nadriha. Hai, nama saya Siti Nur Nadjah. Um, Citra Creative Fashion. Okey, seterusnya di sebelahnya Siti Maisara. Betul. Hai, nama saya Timai Sarah. Cita-cita saya peguam. Peguam. Okey, seterusnya. <laughs> Fauzia. Nama, hai, nama saya Nur Fauzia binti Kedil Muhammad. Cita-cita saya ini menjadi jurutera perisian. Oh, sangat baik, ya? Dan yang terakhir sekali, Shazlin. Uh, hai, nama saya Shazlin Ilyana binti Rosli. Cita-cita saya untuk jadi pengarang novel. Okey, wah hebat, hebat ya cita-cita mereka. Jadi Afi harap anda semua dapat mencapai cita-cita yang diinginkan. Okey, tapi Afi nak tanya ni, semua dah makan ke? Sebab selalu petang-petang ni dia lemau sikit. Dah makan? Boleh ya. tunjuk thumbs up kat skrin kalau dah makan. Okey. Ya, yeah, itulah dia. Jadi kalau nanti ada apa-apa saja soalan yang perlu ditanyakan kepada guru, tanyakan saja, okey? Baiklah. Jadi sekali tanpa membuang masa kita nak teruskan sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Ailiza dengan subjeknya sains rumah tangga. Tanpa membuang masa, silakan Cikgu. Okey, terima kasih Afiq. Sama-sama. Okey. Jadi saya teruskan kesinambungan daripada siri kita yang lepas. Jadi kali ini, eh, kita akan lihat pula a apa ni proses eh proses untuk kita meneruskan sebelum ni kita dah tengok tentang Pemilihan fabrik, kita dah tentukan tentang bentuk-bentuk badan, cara pemilihan style yang sesuai dengan bentuk badan. Jadi untuk uh, siri kita kali ini, kita akan lihat pula uh, proses untuk kita membuat pakaian. Jadi sebelum kita membuat pakaian, kita kena kenal dahululah apakah langkah-langkahnya. Eh. Jadi yang pertama yang kita kena tahu ialah tentang alat. Alat yang kita nak gunakan semasa kita membuat... Uh, pakaian kita nak menjahit baju jadi kita kena tahu alat. Jadi dekat sini eh kita perlu tahu empat jenis alat yang kita akan gunakan. Mhm. Uh -huh. Eh iaitu yang pertama pita ukur. Pita ukur ini sangat penting Ya yeah, betul. Eh daripada awal lagi kita nak kena ambil ukuran badan. Mhm. Uh -huh. eh, ukuran badan pelanggan kita atau diri kita kita perlukan pita ukur. Uh -huh. Kemudian lepas pita ukur uh, pembaris lengkung. Okey satu lagi yang saya nak keningatkan nama alat ini mm -hmm. eh, dalam peperiksaan terutamanya eh, nama alat kena betul. Ha, jangan kita jawab uh, nama alat yang salah. Mm -hmm. ha, eh. Dia akan memberi kesan. Eh. Jadi, jadi nama alat-alat ini eh, dan, dan fungsinya kita kena tahu. So, pita ukur, pembaris lengkung, pembaris sesiku dan pembaris lurus. Jadi ini adalah empat alat yang penting yang akan kita gunakan dalam proses kita membuat jahitan. Yeah. Okay? Jadi selepas kita dah tahu alat, nama alat, fungsinya, okay, kita beralih pula kepada kita nak mengambil ukuran badan. Jadi bila kita nak ambil ukuran badan, kita kena tahu pula bahagian-bahagian badan yang kita nak ambil. Supaya uh, kita eh uh, apabila kita nak buat tu kita tak pergi cari-cari ukuran. Jadi kita dah tahu apa proses-proses uh, apa ukuran-ukuran badan yang diperlukan. Jadi dekat sini eh kita kena tahu bahawa ukuran badan kita perlukan ialah terutamanya bahagian bahu. Eh bahagian bahu, bahagian dada, pinggang, eh pinggul. Eh bukan punggung pinggul. Mm -hmm. Eh dan labuh baju lapo baju mana kita nak eh bergantung kepada uh, baju yang kita nak jahit. Okey, ini adalah bahagian, bahagian yang kita kena tahu sebelum kita mengambil ukuran. Jadi bila kita dah ambil ukuran, kita nak menyediakan pola pula. Ya. Yeah. Pola apa dia pola? Pola ni ialah kita pindahkan ukuran badan kita ke atas kertas. Mm -hmm. Eh ke atas kertas untuk mendapatkan a uh, bentuk baju. Itu kita panggil pola. Jadi bila kita nak pindahkan pola, ukuran yang kita dapat tadi kita perlu ada pengiraannya. Yang mana pengiraan pengira ini memang standard. Ukuran hmm. ini adalah ukuran standard untuk setiap uh, tukang jahit. Dia memang akan tahu ukuran ni, eh. Yeah. Sebab pola kita bukan buat uh, sehelai baju. Kita hmm. hanya ambil sebahagian. Eh yeah. sebahagian kertas untuk dibentukkan jadi baju. baju. Okey. Jadi ini adalah ukuran-ukurannya yang perlu pelajar ingat dan perlu pelajar tahulah, eh. Jadi seterusnya bila kita dah tahu cara nak ambil badan, ukuran badan, kita dah tahu cara nak buat pola, pengiraannya, seterusnya kita nak tengok bahagian-bahagian pola. -bahagian Okey, dalam untuk subjek SRT, eh. ...ada dua jenis pakaian yang kita akan belajar. Uh -huh. Iaitu yang pertama rompi dan yang kedua blouse. Oh. Jadi ha, eh, rompi dan blouse. Pelajar SRT akan belajar. Uh -huh. Jadi untuk rompi, eh, kita tengok dulu. Ini adalah rompi. Eh, rompi, jadi pelajar kena tahulah... Eh, ...yang mana bahagian depan, yang mana bahagian belakang... ...dan pola yang akan dibuat... Ha. Ha inilah pola yang akan dibuat berdasarkan kepada ukuran yang telah diambil. Jadi bahagian-bahagian pola ini kalau kita lihat eh untuk bahagian depan. So bahagian depan pola ini bahagian eh uh, sorry, bahagian depan rompi baju kita ini yang hasil polanya. Okey. Pola untuk bahagian uh, depan kita ambil separuh eh biasanya kalau untuk baju kita akan ambil separuh. Separuh. Separuh saja. Kita tak kita tak buat semua sebab nanti kita akan masukkan tanda nanti kejap oh. lagi kita akan tengok pula Jadi cikgu rompi ni sebenarnya untuk lelaki untuk lelaki ataupun untuk perempuan? Okey rompi ni kita boleh pakai pada uh, perempuan boleh lelaki hmm? boleh. Oh. Uh, dia kita kita panggil sebagai anak baju jugaklah kan baju. Uh, menggantikan blazer. Ah. Kan kan dan itu. Vest vest as ah, a vest. Ah. Tapi cikgu dia perlu dad ke? Okey dad ni kalau diperlukan di bahagian belakang. Belakang depan pun boleh. Depan uh -huh. pun boleh, belakang pun boleh. Ikut pada kesesuaian ataupun keperluan uh, pelanggan kita lah. Oh. atau diri kita. Kalau kita nak letak depan uh -huh. pun boleh. Maksudnya perlu sama dia terserahlah maksudnya terserah. boleh ada di bahagian mana kita ada? nak letak. Oh, okey faham. Tapi uh, tujuan dia adalah untuk beri shape. Hmm. Ah bentuk untuk dapatkan ramping. Ramping gitu kan. Juga. tujuan dia itulah eh untuk Baik. mendapatkan shape badan. Okey, jadi yang ini kita sesuaikan, kita letakkan rompi di bahagian uh, sorry dat di bahagian belakang. belakang. Ha. Okey. Okey. Jadi uh, dekat sini kita nak kenal pasti pola hadapan dan pola belakang. Belakang. Selepas murid dah tahu pasal pola barulah kita uh, kita tengok dahulu blouse eh sebab saya nak uh, tunjukkan juga pola untuk blouse sebab mereka juga belajar tentang Uh, cara nak buat blouse. Uh -huh. Jadi blouse ni juga eh kalau kita lihat Baik. kalau rompi tadi tidak ada lengan. Uh -huh. Tapi blouse kita ada juga blouse yang tak berlengan tapi uh -huh. kita ajar juga murid supaya ada lenganlah lebih bersopan eh. Yeah. Jadi kita adakan juga uh, pol, apa ni pola lengan. lengan. So beza dengan rompi tadi kalau kita lihat eh uh, blouse kita kita ada pola lapik iaitu pola di bahagian leher Mhm. Mm alape. Ah, eh. Kemudian kalau pola uh, apa ni, pola belakang pun sama, iaitu lapik di bahagian dalam melahus Oh, eh? okey. Supaya so, uh, nampak terletaklah leher yeah. kita kan. Okay, jadi kemudian kalau rompi tadi tak ada lengan, uh -huh. ah yang ni kita buat denganlah lengan. eh. Baik. Kalau tak nak buat pun tak apa, tak mm -hmm. salah, eh. Itu pun uh, terserah pada pelanggan juga. Ya, yeah, okay. terserah juga. Yang penting ialah proses nak menjahit tu. Mm. Eh. Okay, jadi sekarang ni uh, pola tu kena murid kena tahu tanda-tanda pola. Sebab daripada tanda pola itulah mm -hmm. yang kita lukis pada kertas mm -hmm. akan kita pindahkan ke atas kain. Oh. Jadi bila tanda-tanda inilah yang memainkan peranan. Bila kita nak letakkan di atas kain kita nak gunting. Mm -hmm. Kenapa kena ada tanda pola itu. Okey so kita lihat yang pertama eh. Yang tanda anak panah kecil ini ialah basi. Basi kelim atau basi kain mm -hmm. yang dekat uh, tepi baju kita tu kan? Lebih yang kain tu. Ah ha, dekat tepi kain kita tu ini kita panggil sebagai basi jahitan atau basi kelim. Okey, yang ini tanda diamond ni. Mm -hmm. Tanda diamond ni adalah tanda imbang. Okey, okay. dia boleh terletak sama ada di bahagian uh, garis leher ataupun di bahagian uh, atas bahu eh iaitu imbang ni nak bagi uh, pola kiri kanan sama dan bila kita nak cantum depan belakang pun sama sama a ha. iaitu tanda imbang ini yang penting tanda lipatan tanda lipatan ni maksudnya bahagian ini tak dipotong maknanya kain kita kita kena lipat mm -hmm kita kena lipat dan bahagian lipatan itu kita tidak potong. Oh, Kalau okay. potong apa jadi? Potong dia tak bercantumlah. Ha dia terbelah dua dualah ha. kan. Jadi ha, ini pentingnya. Bila okay. murid tengok atau tukang jahit tengok, tanda hmm. lipatan, maknanya dia tahu bahawa baju ini bahagian ini tidak dipotong. Tidak dipotong. Dia ada kaitannya dengan blaus tadi. Ni. Jadi oh, okay. ini ya tanda separuh tadi ni. Ini, ini yeah. dia. Ni. Eh ini dia. Tanda tanda lipatan ini menunjukkan bahawa ini separuh baju kita yang tengah ni tanda tiga ni maknanya tak perlu dipotong. dipotong. Kalau tak ada tanda tiga kalau kita tengok ni ini eh zip sama ada kita nak buat blouse ini berzip uh -huh. atau blouse ini berbutang uh -huh. eh maka tak ada tanda tiga. Okey. Tak ada tanda uh tiga sini kan sebab ini maknanya blouse itu dipotong tengahnya eh. Dia ada kaitan eh dengan bentuk blouse kita. Jadi uh, tanda tiga tadi adalah tanda lipatan. Ini adalah ira lurus. Ira lurus ni nak menunjukkan ira kain. Bayak uh -huh. kain kita bila kita jahit baju dia jatuh cantik terletak. Kalau uh -huh. tak nanti kain kita sengit-sengit. Yeah. Ha, Kadang-kadang kita nampak berkedut dekat tepi jahitan tu uh -huh. sebab ira dia tak betul. Oh, okay. ha, dia ada kaitan, Eh? Seterusnya, ialah tanda gunting. Ah ha, gunting ni tepi ni iaitu kita nak kena gunting kain, ini tepi ni. ini kita panggil tanda gunting sini kita tak gunting lah, sebab tak ada lipatan kan jadi kita akan gunting bahagian sini sahaja jadi cikgu ada tak ukuran standard uh, untuk kita gunting di garis tepi tu? tak ada, sebab tak ada. kita dah buat pola tadi, ini pola, uh -huh. ini kita panggil pola, pola. jadi so, kita akan terus gunting di atas, uh -huh. kertas ini. mana kain kita dekat bawah uh -huh. jadi kita akan gunting ikut ni je Oh, kita nak jahit baik. dekat sini. Ha ini tanda yang saya tak tunjuk lagi. Uh, sorry. Ya. Okey ni uh, ini ialah lisu pemadan. Yang uh -huh. tadi kalau nak buat dat, ini uh -huh. dat kalau tepi. Yeah. Kalau tengah nanti saya tunjuk ada satu lagi eh. Baik. Tapi dia ada dua. Lisu ni kan kadang-kadang kalau kita tengok ini untuk untuk baju perempuan, biasanya uh -huh. dia akan letak lisu dat di tepi. Uh -huh. okay kalau untuk lelaki kita akan letak di tengah. Di tengah. Ha. Okey. Jadi uh, a ha, ni ini dipanggil garisan pemadan. Garisan pemadan inilah garisan di mana kita menggunting, eh kita menjahit. Mm -hmm. Kita ambil mesin jahit kita, kita jahit atas ni lah. Oh, okay. ha, jadi ah ha, ini ada ukuran, antara basi ni dia ada ukuran. Baik. Iaitu lebih kurang satu uh, sentimeter. Satu ke satu poin lima. Oh. Ada ha, kalau bangai lengkung ni dia besar sikit lah sebab dia nak lajak dia lengkung tu kan. Oh. Ha. So okay. garisan jahitan ini yang kita gunakan mesin jahit. Kalau kata kita tak ada mesin jahit kita nak jahit eh mm. kalau dulu-dulu dia tangan. gunakan tangan mm. ha, garisan inilah dia akan gunakan untuk okay. jahit okey so tanda ni sangat penting eh untuk dan dia adalah ukuran uh, tanda standard satu dunia mm. semua tailor pakai mm. ha eh? sebab tanda ni ini saya labelkan untuk belajar mm -hmm. tapi kalau uh, pola tak perlu label lah maksudnya tanda tanda itu sudah cukup pemami mm. macam jalan raya lah. Yeah. Ha, simbol simbol jalan raya kan. Hmm, dah menjadi kebiasaan lah. Ah, yeah. okay. Okay. Ha, ah, ya. Yeah. Okey. Okey. Ha ni. Okey. Okay. Jadi kalau pola sebenar macam nilah. Inilah pola sebenar. Pola sebenar dia. Okay. Ha, jadi mana bila kita tengok ada tanda tiga ni, maknanya ha, maknanya kita dah tahulah. bahagian tu bukan uh, tanda li. Tanda patah. tak perlu dipotong. Tak boleh dipotong. Hmm. Okey, kalau uh, tanda ni tanda, tanda jahitan, jahitan. mesin atau namanya garisan pemadan. Baik. Ah uh, uh, okey. Garis gunting. Garis garis gunting atau uh, ini garisan pemadan kita panggil. Oh tu garisan pemadan. Ah uh, garis gunting yang ini. Oh. Okay. ini garis gunting kita nak gunting kain. Okey. Okey wow. okay, yang tadi saya kata lisu. Tadi kita uh -uh. tengok lisu. Mhm. Ah uh, dekat tepi sini kan untuk yeah. okey. Kalau tadi yang ini. Untuk like, lisu cekung. Oh itulah uh. dia lisu cekung. Ah uh, okey. Okay. Baik. Jadi Uh, lisu ni boleh buat depan, boleh buat belakang yang ini boleh duduk depan, boleh duduk belakang. Tapi kalau lisu tadi tu uh -huh. hanya untuk depan. Okey. Okey. Uh, jadi ini adalah uh, pola yang standard yang ada tanda tanda pola. Tapi oh. ini adalah pola belakang. Uh -huh. Okey. Baik. Okey, jadi cikgu, kita nak rehat terlebih dahulu. Uh, kemudian kita akan sambung lagi selepas ini. Sebab banyak lagi yang akan dikongsikan daripada Cikgu Eliza dan murid-murid di rumah boleh berehat terlebih dahulu terus setiap bersama dengan kami dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam Sukses SPM 2021 Tapi macam biasa, Afi akan pesan kepada anda semua Jangan lupa untuk gunakan pelitup muka dan apa yang paling penting Patuhi SOP Okey? Baiklah Sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita Afi nak tanyalah murid-murid yang ada di studio bersama dengan kita ni Semua okey ke tak? Buka mic, buka mic Semua okey ke tu? Okey Okey okay. Okay, Af, semangat sikit eh So, Afif faham mungkin petang agak lemau sikit tapi kita teruskan lagi sesi belajaran kita boleh boleh okay. okay show your thumbs up okay good okay jom kita teruskan sesi belajaran kita bersama dengan cikgu Eliza. sila dengan cikgu okay kalau tadi kita dah tengok tanda pola uh, hadapan hmm? saya nak tanya uh, pada uh, uh, apa nama tanda pola ni Nat? Nadira? Nazria? Nazira? Saya. Ya. Apa tanda pola ni? Mana? Ha? Tanda diamond tu? Tanda yang bulat tiga ni? Hmm. Nampak tak? Oh, Lisa Pemadan. Betul ke Lisa Pemadan? Okey, Fauziah nak cuba. Um, Okay. Ya. Okay, kita minta Tanda lipatan. Ya, tanda lipatan. lipatan eh. Tadi kita dah tengok tadi kan. Okey, uh -huh. seterusnya. Uh, tanda ini pula. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba tanda ini? Fauzia nak cuba lagi. Tanda apa tu? Ira lulus. Ya? Ira Ya, betul. Ira betul? Lurus. Okey. Okey, dan yang seterusnya, tanda apa ni? Ah, yang ni berbeza sikit dengan tanda pola hadapan tadi. Ni siapa nak cuba? Maksudnya tadi ah, Nat dah sebut tadi. Ah. Ha. Apa dia tadi Nat? Cuba jawab Nat. Lisu pemadan. Ya. Yeah. Lis pemadam. Betul. Okey. Jadi a tadi diamond tadi eh yang ini ini ialah lis garisan pemadan. Okey. So saya tak pergi lama eh. Sorry. Saya terus pada lepas kita dah tahu tanda pola, kita mm -hmm. dah letakkan pada pola-pola. selanjutnya sekarang kita nak pindah kita nak potong pola dan fabrik. Mm -hmm. Eh fabrik tu kita dah letakkan. Ini kain kita lah. Katakan kain kain kita, kita Baik. dah letakkan jadi teknik menggunting pun kena betul. Eh kalau salah bukan tak jadi tapi nanti tak sempurnalah mm -hmm. kain baju kita eh. Jadi kita kena pastikan teknik yang betul. Betul. Eh iaitu dengan kita meletakkan tangan tak boleh angkat fabrik kita guntingkan dengan gerakan sekata. Ini semua saya semua murid dah belajar eh ini sebagai ulang kaji saja. Okey, lepas kita dah gunting, mm -hmm. maka kita nak pindahkan tanda pola tadi Eh daripada kertas kita nak pindahkan kepada kain sebab mm -hmm. kita dah nak jahit ni. Yeah. So kita nak pindahkan dengan cara ada dua cara. Sama ada kita gunakan kapur. Kapur yang dipanggil kapur tukang jahit. Ini kapur yang tiga segi Kapur tiga segi. Ya, ya, ya ada kena color tu, ada macam-macam color -macam kan? Ya, yeah, warna biru, merah, ha. biru, merah, kuning, putih. <laughs> eh. dia bergantung kepada fabrik sebab mm -hmm. bila kita nak pakai tu. Baik. Jadi yang itu kita panggil kapur tukang jahit. Okay. Kalau letak kapur saja macam-macam kapur. Betul. So dia spesifik, kapur tukang Jai. jahit. Dan cara yang kedua, kalau tak uh -huh. nak pakai kapur, uh -huh. kita gunakan roda surih yang ada gigi tajam-tajam ni. Oh. Ya ni. ni. Eh? Okay. Yang ada ro macam apa? Roller tu uh -huh. yang ada gigi tajam tu, uh -huh. kita akan gunakan bersama dengan kertas karbon. Oh, okay. Dan kertas karbon tu pula kertas karbon tukang jahit. Mm -hmm. Bukan tracing paper atau karbon yang warna biru yang kita guna untuk lukis peta tu. Ah oh, tu bukan. Ah ha, bukan. Yang ini khas untuk tukang jahit. Tukang jahit. Ah ha, yang ini biasanya kita akan pakai bersama-sama. Mm -hmm. Roda surih bersama dengan kertas karbon. Kalau tak ada uh, roda surih kertas karbon tak berfungsi. Mm -hmm. Tak ada keta, apa ni kertas karbon pun roda surih pun tak berfungsi dia nak surih atau apa kan. Yeah. So dia kena pakai bersama-sama. Baik. Tapi kebanyakan tailor, tukang jahit, mereka lebih suka pakai yang inilah. Gunakan kapur. Ah, ha, tukang jahit hmm. cepat. Lebih yeah. cepat eh. Okey. Jadi, eh uh, seterusnya proses menjahit, eh. Proses menjahit kita nak tengok kan okay, proses jahit ini bila kita nak menjahit pakaian kita. Hmm. Tak kira sama ada rompi ataupun blouse. Blouse. Okey. Jadi saya rasa yang ini pelajar kebanyakan dah. Mereka dah belajarlah eh mm -hmm. sebab ini pun saya lebih kepada mengingatkan balik apa yang telah mereka pelajari. Okey, jadi proses-proses jahitan ini eh perlu mereka belajar dan mereka perlu membuat jahitan inilah sehingga siap. Okey. Okey, jadi uh, blouse pun sama, blouse ikut rekaan mereka. Okey. Ikut rekaan fashion mereka eh, apa yang mereka nak. Yang penting pada setiap blouse ini perlu ada semua proses-proses jahitan yang inilah yang tadi kita telah tengok tadi. Mhm. Yaitu kena ada garis leher, kelim, penyudah tepi, penghilangan gelembung, kancing. Eh itu adalah nama-nama proses pada pakaian. Yang mana mereka kena buat mengikut langkah-langkah. Eh. -langkah. Jadi setiap langkah ini juga mereka perlu tahu. Setiap langkah-langkah dalam membuat ah uh, rompi ataupun membuat blouse blouse setiap step ini mereka perlu ah uh, tahulah sebab bila kita buat amali uh -huh. kita boleh terjemahkan dengan cara kita menulis. ya uh -huh. okey saya nak tumpu kepada soalan sebenarnya ya baik eh untuk kita kali ni alright uh, okey kalau pelajar-pelajar uh, tengok Eh yang tadi yang telah saya uh, terangkan mm -hmm. di awal pelajaran tadi eh. Yep. Okey, rajah 1 menun uh, rajah menunjukkan alatan digunakan untuk mengambil ukuran badan. Uh, dan menerah pola X, Y dan Z. Berdasarkan rajah, nama ke alatan. Okey, siapa nak cuba? Okey, ada nak cuba? Siapa cuba. Siapa lagi yang belum cuba? Najihah? Ya, saya cuba. Okey, okay, cuba. Silakan. A. Um, X pemari ha? pembaris melengkung. Okey. Y pembaris kesiku. Yeah. Z pituku. Ya yeah, betul. Yeah, betul. Tania. Okey terima kasih. Okey. Jadi kita kena nama mm -hmm. nama alatan itu eh supaya ia mm -hmm. ia betul dan tepat. Okey. Seterusnya. Baru berkait dengan alatan tapi kali ini fungsi. Oh. Ha, tadi nama alat Yeah. Sekarang dia bagi fungsi pula. Dia suruh kenal pasti apa alat tu. Baik. Ha, eh. Jadi uh, kita tengok yang pertama, membuat garisan bersudut tepat pada pola dan atau fabrik. Apa jawapan yang tepat? Syadatul. Suara tak dengar. Oh, tak dengar suara Syadatul. Okeylah. Oh. Syadatul cuba letakkan mic dekat mulut. Dengar tak? Cuba dulu. Okey tak, tak boleh. Cikgu. Kita okay, cuba. Okey kita, kita guna cuba uh, ini, kita eh. try pembaris. Pembaris lurus. Pembaris lurus. lurus. Ya yeah, eh sebab yeah. dia kita buat garis lurus atau pada fabric atau a uh, uh, pola. Okey mengukur dan menanda garisan lurus tegak dan panjang. Lurus, tegak dan panjang. Alat apa ni? Shazlin? Shazlin nak cuba? Shazlin? Dengarkan. Dengar. Okey, cuba. Ah, Najihah? Okay. Pembaris, Pembaris sesiku. Pembaris sesiku. Ya. Yeah. Eh? Dan akhir sekali, mengambil ukuran ito, ito. badan dan bahagian melengkung pada pola yang ini senang itu. Ha ni saya cubalah cikgu kita ha, pengukur. Apa ni? Pengukur. Senang eh kan, sebab yeah. ambil ukuran badan. Yeah. Kan? Alright. So kita tengok soalan yang seterusnya ha, ah ini. Yang tadi. Mm -hmm. Kita ambil ukuran badan. So berapa kita nak pindahkan pada pola? Okey, tadi saya dah bagi formula dia tadi kan? Okey, Raja menunjukkan cara mengambil ukuran badan bahagian, bahagian X. Tu bahagian apa tu? Syafiq, Afiq. Bahagian bahu. Ya, yeah, bahagian bahu eh. So, hitung ukuran bahagian bertanda X yang perlu untuk menghasilkan pola. Sekiranya ukuran itu 40 cm. Macam mana tu? Okey, so yang ini eh kita kena tengok ukuran badan formulanya bahagi dua. Okey. Jadi maknanya 40 cm eh. Bila kita ambil ukuran, uh -huh. saya lupa nak terangkan tadi, ukuran kita ukur metrik. Ukuran menggunakan unit cm. CM. Kita ha. uh, tak menggunakan inci eh. Uh, kalau zaman dulu-dulu mak-mak kita kita uh -huh. pakai inci, tapi sekarang kat sekolah kita gunakan ukuran metrik kan. Okay. So kita gunakan cm lah. Okey. Ha, tapi memang tahu Taylor suka guna inci sebab tapi lebih mudah bekas. SPM, SPM, kita guna sentimeter. Sentimeter. Uh, ya. Okay. Eh? So sebab kita dedahkan awal eh gunakan sentimeter. Jadi ukuran untuk buat pola ialah 20, cm. Okay, eh? okay. Okay, ha, okey Okey. Okey, seterusnya. ini tadi tanda pola tadi balik. Okey, raja di bawah menunjukkan sebahagian pola badan hadapan. Okey, okay, so, ada tadi A, cikgu dah tanya dah ni. Tadi. Ha, tadi dah tanya okay, dah, kita cuba tanya, tanya, lagi. Tanya orang yang sama. Ha. ha. siapa nak cuba? Fauzia? Okey, <laughs> <laughs> okay, okay cuba. A apa Fauzia? E Ira Lurus. A Ira Lurus. Okey. B. B apa Fauzia? Okey, Fauzia nak cuba lagi ya. Sila. B. B. B tanda lipatan. Okey. C. C Lisu Pemadan. Ya, yeah, yeah, ini Lisu Pemadan. Madan. Untuk pola Hadapan hebatlah Fozia. Okey, Tahniah Fozia. <laughs> Okey. Berani mencuba. Okey. Ah okay. ha, ini pula. Yang ini tadi dia bagi uh, tanda pola suruh uh, letakkan nama dia dan uh -huh. sekarang kita nak masukkan lukiskan tiga tanda pola. Oh. Jadi raja okay. satu tunjukkan baju. Uh -huh. Kenapa dia tunjuk baju? Dia ada kaitan dia eh. bahagian hadapan sehelai blouse. Jadi ini adalah pola untuk bahagian ha, dapat. hadapan. Macam mana kita nak tahu pola hadapan belakang? Yaitu kita tengok pada garis leher dan pada lengan. Garis lengan. Ha, kalau untuk belakang biasanya dia keruk dia ha, kecil sikit. Hmm, kalau ha, sebab dia belakang depan, kan. Keruk dia lebih ha, besar. Ah, ha, ya. Okey. Okay. Jadi lukiskan tanda pola. Jadi maknanya pelajar kena lukiskan di atas pola ini. Okey. Mhm. Uh -huh. yang ini saya rasa mungkin saya tunjukkan sajalah eh. Okay. Jadi ini dia. Maksudnya pelajar dia kena lukiskan uh, tanda imbang. Uh -huh. okay. Ira lurus. Ira lurus. Apa dia? <laughs> yang, yang yang tengah oh. eh. Yang ini. Oh, tanda tanda lipatan eh? Oh. Garis pemadan. Garis pemadan. Garisan pemadan. Okey, baik. Okay. Dan juga, saya pun lupa ya, yang ni. Tanda lipatan. <laughs> tanda lipatan. <Tanda> <laughs> Okey, jadi mereka perlu melukis semula. Ya, mereka perlu lukis. Mm -hmm. okay, tapi di sini saya masukkan semua. Oh, sorry. Saya masukkan semua, cuma kita tengok pada arahan. Aha. Arahannya minta tiga. Mm -hmm. So, masuklah mana-mana tiga. Mana-mana oh. tiga sama ada garisan pemadan ke... Mm -hmm eh uh, kira lulus ke tanda lipatan ke sekiranya mereka nak buat lebih contohlah mereka akan tanda semua okey tak salah mm -hmm. tapi markah tetap 3 tiga. tiga. oh ha. secara automatiknya akan dapat full mark lah kalau uh, betul semua nak kata full mark pun tengok juga kalau hmm. dia tak tak betul oh tak ni juga kan tapi yeah. uh, bila 3 3 sajalah markah ya. yang didapat dia takkan dapat lebih lah. Apa yang penting cuba berhati-hati. Ah ya, berhati-hati pastikan tengok dulu kedudukan tanda pola tu betul atau salah. Okey, baik Cikgu okay. Eliza. Jadi sekarang ni sebelum kita sambung lagi untuk cuba menjawab Cikgu, kita nak rehat lagi. Ha kali ni kita bagi ruang kepada murid-murid di rumah untuk berehat, untuk minum air ke, nak pergi ke tandas ke sebab anda terus setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Kita jumpa nanti. Dide TV KPM Dide TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP. Apa yang paling penting? Stay safe, stay at home. Okay? Baiklah, kita belajar dari rumah hari ini bersama dengan Cikgu Eliza dengan subjek sains rumah tangga. Ha, silakan Cikgu, kita nak cuba jawab soalan lagi. Okey, so kita teruskan lagi. Eh? Jadi soalan yang seterusnya, nyatakan dua. Saya sahaja highlightkan eh, supaya murid nampak mm -hmm. uh, dia kena jawab berapa dan mm -hmm. kemudian tengok markah marka. eh, supaya uh, dia tak buang masa jawab banyak-banyak mm. sedangkan markah dua saja. Ya yeah, betul. Uh, jadi kena baca soalan, tengok markah. Terus uh, tengok markah. Okay. So, nyatakan dua cara untuk memindahkan tanda pola pada fabrik. Siapa nak cuba? Tadi kita saya dah terangkan. Ah, okey, ah, siapa okay. tu? Syadatul. Syadatul, boleh ke? Dah boleh. Ha, ah, cuba jawab. Boleh? Ah, okey, ah, good. Dah ada suara. Baru dengar dengan suara. Dengar, dengar. Okey, apa dia Syadatul? Alah, nombor satu, kapur tukang bunyi. dengan roda suri dan kertas karbon. Oh, okey, okay, betul. betul. Ha, ah, eh? Jadi ini ha, kena tepat. Mm -hmm. eh, macam saya cakap tadi, tak ada perkataan kapur, tukang jahit, dah tentu salah. Lah. Yeah. Ada perkataan kapur saja, tak ada tukang jahit, salah. Salah. Eh, kita kena jawab tepat. Jawapan eh. penuh. Okey, pandai. Ha. Raja menunjukkan aktiviti untuk menghasilkan pakaian. pakaian. Berdasarkan Raja, nyatakan dua peraturan yang perlu diikuti untuk menghasilkan mendapatkan hasil yang berkualiti. Okey, sebelum tu ini proses apa? Abang Afiq. <laughs> ini, ini proses eh uh, potong-potong lah. Ya, ha. menggunting fabrik eh. Hmm. Ha. Ini adalah proses menggunting fabrik. Terima hmm, kalau kasih. Kalau bahasa <laughs> saya dengan mak saya tengah potong kain. <laughs> Okey, jadi apakah peraturan? Uh, yang ini saya nak cubalah pada anak murid saya. Boleh? Eh uh, Nat, boleh cuba Nat. boleh okey apa dia nat ah peraturan yang pertama jangan angkat fabrik semasa menggunting okey ya. lagi ah uh, mai sara yang ya. kedua oh, okey oh, okay tak apa-apa nat teruskanlah teruskan nat teruskan nat silakan oh um uh, yang kedua time uh, Apabila menggunting fabrik letakkan satu tangan di atas pola. Okey, eh. Okay. So, apabila okay. gunting letakkan satu tangan di atas pola uh -huh. ataupun eh jangan angkat fabrik semasa menggunting. Okay. atau ini jawapan yang lain eh. Uh -huh. Maknanya pastikan fabrik berada, berada di atas permukaan yang rata atau okay. kita gunakan mata gunting sepenuhnya semasa menggunting bahagian lurus. Jawapan dia ada empat. Jadi mana-mana yang sesuai lah, eh, yang dirasakan betul, pelajar boleh jawab. Okey, terima kasih Nat. Okey, seterusnya. Raja menunjukkan pandangan hadapan dan belakang sehelai blouse yang menunjukkan yang menggunakan fabric nipis. A, B dan C adalah proses jahitan. Ha, nah, tadi kita dah tengok sikit tentang proses kan? Yep. Yang pada blouse. Okey, jadi berdasarkan raja nyatakan proses jahitan pada bahagian eh pada bahagian A. Sorry. Pada bahagian A itu apa dia nak? Eh sorry. Okey. Uh, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Proses jahitan A. Oh, ya, yeah, Jiha. Apa dia nak Jiha? Kedut lepas. Ya, yeah, kedut lepas. Okey ah uh, B, kelepek. B okey klepet C tisu pembalut. Ya betul. Yeah. Okey. Oh, saya selalu guna bahasa klepet tu. Aa, saya tak tahu eh? ada rupanya. Klepet ataupun kita kata sebagai aa, penyudah tepi. Hmm, penyudah tepi. Ah, eh, ah, ada eh. Ada. Itu nama istilah proses jahitan kita. Klepet ni ialah bahagian bawah. Bahagian hujung hmm. eh, bahagian hujung baju kita gunakan kelepet. Okey, tahniah Najia. Okey, seterusnya. Ha ni, mereka sedang dalam proses membuat rompi ni. Okey. Okay. So, peta alir menunjukkan langkah-langkah menjahit rompi. Langkah 1, 2 dan 4 telah diberikan. So, lengkapkan peta alir pada ruang jawapan yang disediakan. Jadi, maknanya ini kita nak buat rompi. Jadi, langkah buat rompi okay, dan langkah satu, dua, empat diberikan. Jadi, awak kena uh, lengkapkan langkah yang seterusnya. Boleh saya tahu langkah yang ketiga? Sa uh, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Syazlin? Syazlin. Langkah yang ketiga. Saya? Yang ketiga saja saya nak. Uh, jahit lapik leher dan siapkan belah belapik. Ya yeah, eh. Mula okay. kita jahitkan disu cekung dekat mm -hmm. belakang rompi, belakang tu. Mm -hmm. Kemudian kita sediakan lapik dalam dia mm -hmm. untuk rompi. Kemudian jahit lapik ke garis dan si. siapkan dekat leher itu dulu. Mm -hmm. Kemudian jahit kelim rusuk. Ni kelim rusuk eh. Mm -hmm. Okey, langkah yang kelima. Siapa nak cuba? Alah. Yang kelima, siapa nak cuba? Maisara. Maisara. Ya saya. Ah ha, yang kelima, langkah yang kelima apa tu Mai? Yang langkah yang kelima cantumkan lapik lengan pada garis lubang dengan rompi. Ya, cantumkan lapik lengan okey dengan garis lubang dengan rompi. rompi. Okey, good. Seterusnya yang keenam ialah kita trim basi, mm -hmm. kita kita kecilkan basi, basi kita eh. Dan akhir sekali kita tetapkan lapik lengan Rompi oh. kita kan tak ada lengan kan kita uh -uh. letak tetapkan dia kita sama ada kita sembat dia yeah. eh. Okey, so ini langkah untuk menyiapkan uh, rompi. Rompi. Okey. Seterusnya. Okey. Uh, ini yang terakhirlah bagi saya saya rasa. Jadual okay. dalam tajuk jahitan eh kita juga ada pengiraan kos. Uh -huh. Jadi jangan lupa sediakan kalkulator. Alright? Okay. Okey, jadual menunjukkan kos bahan, kos upah dan kos sampingan bagi menghasilkan 10 helai rompi. Jadi dia bagi kos bahan 250, kos upah 90, kos sampingan 60. Berdasarkan jadual, hitungkan kos pengeluaran untuk sehelai rompi. Okey. Apakah formula kos pengeluaran? Boleh saya tahu? Siapa nak cuba? Ayah. Ya. Okey. Okay. Sila, aja? Ha okey Najia Najija. Kos bahan campur kos upah campur kos sampingan. Ya, betul, betul. eh. So uh, dia pun dah bagi jadi kos bahan tambah kos upah tambah kos sampingan. Pengan. Jadi uh, kita ambil dah balik eh nilai-nilai uh, yang telah diberikan dan totalnya jumlahnya 400. So soalannya ialah Harga, dia minta harga sehelai. Sehelai. Jadi maknanya uh, bahagikan dengan 10. 40 400 ringgit. bahagikan dengan 10 helai yang diberi oleh soalan, mm -hmm. maka kita dapatlah 10 ringgit. Okey. Jadi ingat eh 40 ringgit lah, cikgu. Ha, 400 bahagi 10. Ha. RM40. Cikgu cakap ini RM10. Minta maaf. Okay, so, baik, cikgu. cikgu. Silakan cikgu untuk kita rumuskan okay. dari segi pembelajaran kita hari ha. ini. Jadi, untuk kesimpulan dalam uh, modul 3 ini, modul uh -huh. jahitan. Jadi, dalam modul ini, murid kena tahu tentang uh, pemilihan fabrik, bentuk badan, elemen-elemen, style pakaian, uh -huh. seterusnya ialah uh, proses jahitan alat-alat hmm. yang digunakan, langkah-langkah menjahit pakaian eh dan akhir sekali ialah pengiraan kos. Hmm. Jadi maknanya dalam peperiksaan sediakan kalkulator. Kita tak tahu soalan tu keluar, keluar atau tidak itu terpulanglah kan ya, tapi itu. yang penting ialah kita sediakan semua keperluan yang diperlukan. Okay. Eh? untuk peperiksaan kita. Baik, Okey itu, itu saja. Terima kasih Cikgu Eliza dan terima kasih juga kepada pelajar dari SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur kerana sudi bersama dengan kita sepanjang sesi sesi pembelajaran kita berlangsung dan saya nak saya harapkan murid-murid di luar sana apa saja ilmu yang disampaikan daripada Cikgu Eliza dapat memberi manfaat supaya anda dapat skor pada SPM nanti okey jadi itu saja daripada saya Afiq Syazwan terus setia bersama dengan kami. kita jumpa lagi semuanya dalam sukses SPM 2021. Bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM. Selamat maju jaya untuk semua calon SPM 2021 khasnya untuk semua calon yang mengambil mata pelajaran sains rumah tangga. Okey. Ah uh, cikgu berharap semua murid dapat menggunakan waktu dan masa yang ada ni untuk mempertingkatkan prestasi masing-masing dan jangan pernah putus asa dan selalu berdoa untuk memperoleh kejayaan dalam SPM dan juga dalam kehidupan. Okey cikgu mendoakan agar semua calon SPM dapat menjawab soalan SPM dengan cemerlang. Okey so akhir kata stay safe and good luck. Pesanan cikgu untuk pelajar-pelajar semua ialah sentiasa bersemangat untuk belajar walaupun berada dalam situasi PKP sekarang ini. Pelajar juga perlu mengikuti jadual PDPR yang disediakan oleh guru-guru sama ada secara online maupun offline dan jangan lupa melaksanakan tugasan yang diberikan oleh guru-guru. Akhir sekali, cikgu mengucapkan selamat maju jaya untuk semua pelajar-pelajar sains rumah tangga di Malaysia dan good luck dalam SPM nanti. Wassalam. Bye.